Kan saya nak sini jasa kalau 20 je. Ya mau, ya tahan 21. Oh. Nah, 20 saya boleh dekat kita. Kali ni? Dulu stok. Stok sawe. Di siapa mana ke? Di siapa kau lihat kerja tu lah. Kalau lepas ada tu, kalau di Jujur tu, di Pak Nam tu, Pulau Stok. Pak Nam bukan di siapa. Bukan dekat Pak Nam lah. Pulau? Cuma tak ada Pulau Stok. Pak Nam di Pak Nam, Pulau Stok. Dulu. Ah, pada ni budak buat kerja lain belaka. Tak sih tahu kerja eh. Dia buat orang semua pun nak kata. Ah, tu. Ambil ada tu. Sambil lisu. Yalah tu. Bahagia 1001 malam. Hari tu boleh 15 tok, 20 tok ya dulu. Tapi banyak dulu 20 tok, 15 tok. Gatai pula 4 tok ya. Pada orang kata malam tu pula tu, kita buat kot, kita buat kot ya, semalam bumi. Oh, dia orang kata malam pasal tu. Tok ni banyak. Teksi, aku teksi pun mahal juga. Tapi teksi tu banyak ke sewa dulu. Nak beli tak boleh pun tak tu. Apa ke kan sewa? Sewa 5 tok. Sewa teksi nak boleh bayar 5 tok. Mereka tak boleh bayar lagi. Banyak teh, tapi ni mokok. Hayati di kamar di taman hayalku. Si anak yang orang kau boleh ada sini. Tapi enggak, kau boleh kasi esin ada cinta lagi. Cucu, cicit, cocok, anak dewe. Anak tu, anak buat kita lapar. Tapi kalau boleh pun boleh. Kalau tak boleh pun tak ada apa. Tapi tak ada orang tak boleh. Boleh. Boleh sama. Sikit banyak. Itu yang banyak. Kali-kali boleh. Kadang-kadang satu, kadang-kadang 50. Itulah. Kali-kali 20. 20. Kalau tak langgar tu pun 20. Kita presiden pun 20. 20 lah. Dia kecap tewas tu, tak pernah kecek. Buat tak? Haa, kita buat tak? Mana pakai? Haa, pakai jalan tu kan? Haa, haa, dah buat apa? Kau ambil apa? Oh, ada tewas dulu. Mata nak tu, nak tu. Nak apa? Sampai macam negeri. Jalan, jalan juga jom. Haa, mari siapa di pada bank. Oh, ya Allah. Kata-kata? Buat sih, buat tak lawa. Kau dah lawa. Demikian nasibku, namun